kötü. Yo. Ulli ha lütçöt. Aduh. Thank you.
Alla. Är det alla? Nah, dah lock eh. Kau dah lock banyak. Dah kuat. Ni lagi. Dua. Hah? Ni. Dua. Satu sana, satu sini. Running eh. Hai. Aku pelik. Hah? Dapat rumput. Wah, tu orang gila. Pop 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 pop. Ini becet mau taruh SP ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah. Gila benar. Dalak ke satu tempat lah. Basta kami habis main dalak tu tadi. Mana ya? Tuna. Jalan masuk ah. Ikut depan lah. Ini balik dah. Ini ya. Ini bet. Itu nah mamanya. Melihat dah. Jadi si Jan kan ni waya. Dia tu kan ni ya. Oh. Rantam kot tak? Langsung dah mai gresik. Enak. Aduh eh. Tuna ya. Hmm.
Ni. Ni pernah. Eh, nak mukas kah? Perai, perai. Namo sangkut. Lidah ku hampir dah sudah. Ciut, ciut, ciut. Lidah ku hampir sudah. Ni, lidah ku hampir sudah. Ini ya. Let it. Thank you guys. Thank you, Pep. Ara singgam para, singgam para mo. So ito post biar kumpal sa to dito. Si Shelby ada gambar niya dito. Tatanga, sila. Poin 8. Ribai. Belum ku sukat. Apa? Sekarang belum ku tu. Ribai no. Hai 70.
Jebulo. Ada mama itu lagi. Dapat ya? Hoi. Mantap. Yang sama kah? Aduh. Sayang. Aduh. Guys, sudah rilis. Ah, mana? Ah, anaknya kosan sini, so aku rilis kosan anaknya. Oke. Okay. Mama teman, ini maybe yang laki nih pasal benda dia memanjang dan lebar. Mama maybe 80 lebih. Ini 71 cm pakai SP Diesel Mino. Warna Purple Demon. Okay. Hook size 11.0. Must start with less. Stiff. Release. Okay. Mantap guys. Tuman. Mama tuman kedua. Season kedua ni. Okay. Dapat tuman guys. Lebat. Ayo, aku pakai mantap beb, ada arah GoPro oh. First blood, second blood. Aku expect wah KSP ya. Ben kas itu betul mana peraya? Mama, papa Jawa atau? Ah, papa Jawa. Yang guardian lah. Okay. Mama Merimbun 72. Tu. Guys, release guys. Sini lepas muka tu. Alright, mantap. Thank you Zman, walaupun lain bot. Thanks.